Okey. Assalamualaikum kepada semua. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama saya. Okey. Anda sudah mencari keyboard yang berkualiti tinggi tapi dengan harga yang murah? Jangan risau, mestilah ada. Okey, saya akan memperkenalkan kepada anda satu keyboard harga yang murah, berkualiti tinggi dan mempunyai berbagai spesifikasi. Okey, keyboard dia ialah ini dia, Armageddon MK11R. Okey, jangan pergi ke mana-mana ya semua. Saya akan terangkan kepada anda kelebihan dan spesifikasi keyboard ini. So, di akhir segmen ini juga ada satu free gift. Jika anda beli keyboard ini, Armageddon MK11, anda akan dapat satu free gift ni yang sangat berbaloi. So, stay tuned. Untuk spesifikasi keyboard ini, dia menggunakan Optemu Blue Switch. Yang kedua, dia menggunakan Kevlar keycap. Dan yang ketiga, dia mempunyai 16.8 juta RGB. Banyak tu kan. Dan yang keempat, untuk RGB effect dia mempunyai 14 RGB effect. So kita boleh adjust efek lampu-lampu tu, dan nanti saya akan tunjukkan kepada anda semua. Okey, untuk keyboard ini panjang kabel dia ialah 1.8 meter, agak panjang. Dan untuk material dia, untuk material atas ni, dia menggunakan top metal panel. So dia menggunakan besi lah, material logam. So contohnya macam para gamers, kadang-kadang dia marah, kadang-kadang dia akan hempak keyboard tu. Tapi jangan risau, keyboard ni takkan pecah, takkan patah sebab dia menggunakan kualiti yang terbaik. Okey, untuk harga dia pula, harga dia cuma RM149. Murah kan? Untuk membanding daripada keyboard seperti Logitech dan sebagainya dengan kualiti yang baik, dengan mechanical ni. So anda boleh dapatkan keyboard ni dengan harga dengan RM149 sahaja. Dan tidak lupa juga, anda akan dapat satu free gift yang berbaloi bila anda beli keyboard ini. Okey, so kita pergi ke kelebihan yang pertama, iaitu RGB. Apa itu RGB? RGB ialah, maksud RGB ialah R ialah red, G green dan B blue. Dia mempunyai 14 RGB effect. Okey, ini antara efek-efek dia yang kita boleh adjust sendiri mengikut warna kesukaan kita. Menarik kan? Ramah mata tengok. Oh, dah minat lah tu. Okey, dia juga ada software untuk kita adjust warna dan juga brightness dia. Cara dia mudah saja. Anda cuma perlu ambil nombor siri yang tertera di belakang keyboard dan masukkan ke dalam website Armageddon. Macam menarik dah RGB tu. Tu baru RGB tau, belum lagi kelebihan-kelebihan lain lagi. Okey, kita pergi ke kelebihan yang seterusnya. Okey, untuk kelebihan yang seterusnya pula, kelebihan ni dia untuk keyboard mechanical tersendirilah. Okey, keyboard Armageddon MK11R ni, dia ialah jenis mechanical. So mechanical ni dia berbeza sikit daripada keyboard biasa.
dari segi penghasilan bunyi dia. Sebagai seorang gamers, mungkin ramai yang lebih suka menggunakan keyboard jenis mechanical berbanding keyboard biasa, kerana ia menghasilkan bunyi yang sedap dan dia menambahkan lagi feel lagi kita untuk main game tu. So amatlah berbaloi kalau lagi-lagi gunakan keyboard Armageddon MK11R ni, sebab dia lebih murah berbanding dengan keyboard-keyboard mechanical yang lain, dan produk dia dan harga yang amatlah berpatutan dan kualitinya amat tinggi. So saya akan belanja kepada anda semua bunyi keyboard ini. Okey, saya juga akan tunjukkan perbandingan antara keyboard gaming biasa dengan keyboard Armageddon MKS11R. Saksikan. Macam nampak tak perbezaan antara keyboard gaming biasa dengan keyboard mechanical gaming. Keyboard mechanical lebih perform daripada keyboard gaming biasa, dengan bunyi dia, smooth dia, sedap lah dia dengar. Bau best nak main game kan bau best. Dari dah beli dah. Sabar. Relax. Tak habis lagi. Baru 2 kelebihan. Okay, kita cerita pasal kelebihan seterusnya. Mungkin kelebihan ni adalah kelebihan yang ketara lah. Kita boleh tengok perbandingan antara keyboard gaming biasa dengan keyboard mechanical daripada Armageddon ni. So kelebihan yang terakhir ni pula ialah keycap dia kita boleh cabut, supaya kita boleh cuci keyboard kita senang sikit. Sebab kalau keyboard biasa kita tak boleh cabut senang-senang. Kalau keyboard Armageddon MKS11R ni dia special sikit. Dia didatangkan dengan keycap pula dengan switch pula. Saya akan tunjukkan gambar di sini. Dia senang lah kalau kita nak cuci keyboard kita, nak bersih keyboard kita daripada habuk-habuk. Sebab kita kan biar atas meja saja, so mestilah habuk banyak. So kita kena rajin-rajin lah cuci, nak jaga keyboard kita juga. So cara dia di sini. So ramai pengguna keyboard mechanical dia akan selalu mengalami masalah button rosak. Tapi jangan risau, sebab keyboard Armageddon MKA11R ni dia dibekalkan dengan 3 spare switch. So anda boleh guna untuk ganti switch lama tu dengan switch baru. So cara-cara menggunakannya anda boleh tengok kat belakang kotak. Dia ada 5 cara untuk tukarkan switch lama ke switch baru. Bagi pendapat saya lah, amatlah berbaloi untuk anda membeli keyboard MKS11R ni, sebab dengan harga RM149 sahaja anda boleh dapatkan satu keyboard yang berkualiti tinggi, yang material yang berkualiti tinggi seperti logam, dan dia amatlah murah berbanding dengan keyboard-keyboard seperti Logitech dan sebagainya. Sebab dia dalam kelas yang sama, tapi bajet dia lebih bawah daripada Logitech. Ni satu kelebihan lah kepada para gamers yang sedang mencari keyboard yang harganya murah tapi performance yang padu. Dan kita sendiri melihat pelbagai spesifikasi yang kita boleh dapat daripada keyboard MK11R ni. Antara yang paling utama adalah kita tahu yang dia mempunyai 16.8 juta warna dan 14 efek.
So berbalik kan. Ada lagi lupa kan, dia punya keycap kan boleh cabut. So senang lah untuk kita cuci, berbala lah, senang untuk dijaga. So RM149 saja, RM149 saja. Ini harga asal. Kalau keyboard Logitech mungkin boleh pergi ke 300 lebih. Ini hanya RM149 saja. Mana mau dapat setengah harga pula tu. Performa lebih kurang saja kan. Dah lah tu, nanti dapat free gift. Free gift berbalik pula tu. Free gift tu memang untuk masa-masa sekarang saja. Kami sedang buat promosi daripada sekarang hingga minggu hadapan. Dah berkeluar duit daripada poket dah kau. Amboi laju. Jangan risau, masih ada lagi. So macam mana nak dapatkan MKA 11A ni? Okey, anda boleh order di WhatsApp sini, WhatsApp saya. Ni nombor yang tertera ni. Dan anda juga boleh order di IG ni. So jangan lepaskan peluang ni untuk anda mendapatkan keyboard Armageddon MKS Plus bersama ni lagi Havoc tua. Amat berbalik. Gaming juga ni. Mau ke buat pair bau sedap pandang di mata. Okey, sampai di sini saya dahulu. Terima kasih semua kerana sudi bersama saya, meluangkan masa dengan saya. Jikalau anda sebarang pertanyaan, anda boleh WhatsApp saya untuk mengetahui lebih lanjut lah tentang produk ni tadi. So setakat ini saya dahulu. Terima kasih semua. Okey, Assalamualaikum.